Hai lah Taufik. Hang ni tak kenal lagi orang Kedah lagu mana? Cakap Kedah pula. Jadi kalau tak kenal lagi orang Kedah ni macam mana, tak payahlah kita sembang lebih-lebih sangat, okey? Kita intro dulu. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi. Macam biasa tuan-tuan puan-puan sekalian, sebelum kita sembang lebih lanjut, tonton video di parlimen yang disampaikan oleh Dr. Taufik Johari ini. PC hari ini adalah untuk mengecam tindakan yang amat berhormat Menteri Besar Kedah. Saya ahli Parlimen Sungai Petani yang hadir daripada negeri Kedah, dan hari ini saya ingin menekankan bahawa budaya orang Kedah bukanlah budaya yang biadab, budaya yang kurang ajar. Budaya orang Kedah budaya yang lembut, sopan santun dan lemah lembut, penuh budi pekerti. Wahai Dr. Taufik Johari, pertamanya anda ini lahir dekat Kuala Lumpur. Anda membesar dekat Kuala Lumpur. Anda ni bersekolah dekat Gombak, dekat Selangor. Jadinya macam mana anda nak kata, oh orang Kedah bukan budaya macam ni, orang Kedah bukan budaya macam tu. Anda membesar dekat KL, macam mana anda nak tahu tentang budaya orang Kedah? Memanglah Pak Hang tu orang Kedah. Memanglah bapa anda itu ialah Datuk Johari Abdul, bekas MP Sungai Petani. Tetapi walaupun bapa anda merupakan orang Kedah, itu tidak menjadikan anda sebagai orang Kedah. Anda tak tahu apa-apa tentang budaya orang Kedah. Orang Kedah ni tuan-tuan sekalian, saya tahu sikit-sikit lah. Sebab isteri saya dulu pernah belajar dekat Kedah. 2 tahun saya berulang pergi Kedah untuk lawat dia. Jadinya tuan-tuan, orang Kedah ni style dia, diorang ini transparent. Diorang cakap straight to the point. Tak ada basa-basi, tak ada nak tapis-tapis tau. Kalaulah anda cerdik, dia akan kata anda cerdik. Kalau anda bangang, dia akan kata anda bangang. Itu saja. Orang Kedah ni satu, diorang ni jujur dalam percakapan diorang tau. Diorang tak ada macam nak ambil hati sangat ke apa-apa ke. Itu style orang Kedah yang anda perlu tahu. Lagipun, Sanusi ini dia ada 2 baju tau. Satu baju sebagai Menteri Besar Kedah. Satu baju lagi sebagai Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional, Panglima Perang. Sebagai Menteri Besar Kedah, cuba cek semua video beliau ketika beliau bercakap selaku MB Kedah. Dekat dalam dewan ke, dekat luar dewan ke, beliau bertata kelola. Beliau okey, tak ada masalah, relax. Tidak ada mengucapkan perkataan-perkataan yang kesat dan sebagainya. Sebab baju yang sedang dipakai ketika itu ialah baju rasmi sebagai seorang MB. Tetapi sebagai Pengarah Pilihan Raya, dah sah-sahlah nak kena garang. Dah sah-sahlah kena bertempik sikit, kena cakap kasar sikit. Style dia lah, style Kedah lah kan. Mana ada Panglima Perang yang cakap bergurindah, berseloka, bernyanyi, cakap lembut-lembut. Dengan ini, saya hendak mengatakan apa yang diucapkan oleh musuh politik saya itu tidak manis sama sekali. Itu ke kata-kata Panglima Perang? Allahu Akbar. Anda ini masih muda Taufik. Masih berusia bawah 30-an pun. Jadi anda mungkin kurang faham tentang seni politik ini sebenarnya. Tapi tak ada masalah. Kalau anda nak tengok tentang seni politik sebenar oleh seorang Panglima Perang, tonton klip video ini. Berotak kau. Kepala otak hang. Ini Ketua PAS Perak memang bodoh. Memang bodoh. Bodoh. Ketua PAS Perak apa? Ketua PAS Perak apa? Bangang. Ketua PAS apa? Bodoh. Tu pun ada orang boleh datang. Yang mamat, yang mamat. Menyampah tu. Ya. Ini yang saya sebut bangang ni. Nampak tak? Ha, itu baru Panglima Perang. Yang itu tak kasar ke Taufik? Yang itu tak kesat ke Taufik? Yang itu anda tak nak sentuh pula, betul tak? Mentang-mentanglah idola sendiri kan. Tapi ada setengah-setengah orang tu, kadang-kadang bila dia memang jenisnya cakap kasar, selalu cakap kesat, dia kadang-kadang terlupa yang dia pakai baju apa. Silap-silap masa dia pakai baju rasmi sebagai menteri pun, dia tercakap kesat. Tak percaya? Tonton. Kepala otak dia. Sorry. Saya lupa saya Perdana Menteri tu cakap. Minta maaf. Ha, yang tu nak cerita macam mana pula Taufik? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni, satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.